Dan tutuplah ilmu sebelum ia diakak, dihilangkan. Yang ini widat tu akak ilmu ni. Sikit lagi tu akak. Oleh Allah SWT daripada permukaan bumi ini. Nantilah. Sikit lagi Tuhan akakkan ilmu ni, Quran ni, Tuhan akik naiklah. Akik-akik kita tengok di Quran, tengok kertas saja. Super madu kata Quran ni Tuhan akak naik di pulak. Semaya kosong Tuhan akak, Quran Tuhan akak, ilmu Tuhan akak, amanah Tuhan akak, kita mengaji hadis ni. Itu orang panggil aku tiga. Ambil daripada pengerti hadis hok kita mengaji itu, hok ulama hurai mari kita, mana suruh kita bersungguh di dalam mencari ilmu, lebih-lebih lagi dalam ilmu perdu'in. Lepas tu kita hok mari ngaji ni, kalau tok imi, kalau tok kotik, kalau tok bila, kena tulu kesian pula orang di bawah kita tu, nak buat lagu mana nak wi makmum kita lepas perentuk ibis. Kena fikir semula pula. Ni tu imi tok kotik tok bila dah lah. Sampai itulah. Kita hok kita ngaji ni sebolehnya kena kelik gi baca masjid. Ambil pesan Nabi kata balighu anni walau ayah, musapalah daripada aku ni walau saayah pun. Walau sepatah pun kena gi royak lah. Rukun semaya so pun kena royak lah. Sarak semaya so pun kena royak. Apa nak royak mana? Masjid. Masjid tu hidup sikit. Hidup. Kalau orang tak mari puyan ni, minta di puak-puak negara dia tu sebutir-sebutir seorang puak puluh masjid tak itu. Tok Imeh kena royak pada orang yang duduk negara dia tu, minta sejik sebutir-sebutir seorang. Kerana tiap-tiap malam nak ngajar ni, lepas ngajar makan dia, puas makan dia, puak puluh. Dia kena buat cara dia panggil we biak nak we masjid jadi basah sikit. Malam ni perlu ria. Malam esok makan ria saja. Malam lusa asuk haya kapung. Malam susah pula asrati. Cuba buat imam tu imam. Dah rasa tambah sikit orang saya itu, tak itu kan. Dia kena denak-denak gitulah. Ikan orang ni ada nak makan. Tak gitu ke? Denok dengan makan dulu. Habis tu saya dapat benda lagu ni, orang Cina, orang bukan Islam ni, dia pergi masuk agama Yahudi cepat. Sebab gereja Yahudi ni dia buat begiak. Malam ni dia boleh terima agama masjid ni tak ada bergiak ni. Kena bergiak gitu. Habis